ada perempuan di sekolah lelaki kami? Ya. Mereka tak syak apa-apa ke? Berusaha betul ke? Petunjuk satu, keluar dalam berbunga-bunga. Petunjuk dua, dada yang lebih besar daripada biasa. Petunjuk tiga, sensitif terhadap lelaki. Bolehkah dia atasi cabaran-cabaran maskulin ini untuk kekal di sekolah itu? To the beautiful you. Hanya di One.